kali ini kita akan pasang roller DR Pulley. See, DR Pulley sliding roller weight, explosive acceleration, higher stop and extend gear ratio, range, more stable gear ratio. Okay, so yang ni size dia 2015 16 gram. Kita tengok kat sini ni memang original DR Pulley lah, sebab saya order dari Taiwan. Harga dia dalam RM90 saya order dengan orang lah dekat tempat saya. Ok, so setakat ni saya pakai jenama Koso. Reka bentuk dia macam DR Pulley juga, 13 gram. Top speed yang saya dapat dalam 125 km per hour. Ok ya. Alright, so kita akan pasang. Jom. So macam biasa perlukan spanati untuk buka satu persatu. Okey, kita buka dulu ya. Sekarang kita kena buka yang ni. Buka yang ni, kita ambil yang ni pula lah. Baru letak ke DR Pulley kita tu. Alright, tengok kat sini macam tak ada apa. Okey. Alright. Bahagian pulley ni nak buka, kena pakai yang ni lah. Bolt size 24. Tak nampak sangat 24. Lepas tu yang batang ni. Lepas tu Vario remover, kena pakai ni. Okay, lihat kat sini lah. Ini senang je. Okey. So dah campur, skru tu tarik. Okey. Kalau boleh bersihkan lah. Bila sikit. Tengok this thing. Ok kawan-kawan, kita dah buka dia punya ni. Suka tengok yang lama kita pakai. Cabut. First cabutkan ini dulu lah. Apa nama panggil ni? Tahu lah aku. Tekan sikit. Ok, dah terkeluar. Dah terkeluar. Ok, so boleh tengok lah keadaan dia. Yang ni berhabuk. Tengok sendiri rupa dia banyak tu. Ni aku pakai yang Koso punya Vario remover. Ok, yang ni saya pakai Koso punya brand dari China. Harga dalam RM50. RM50. No. Dia lebih kurang macam DR Pulley tapi fake produk lah. Tapi boleh tahan laju dia. Top speed dapat 125. Tapi kita tengoklah tempat dia tu. Berhabuk. Rasanya baru minggu je ni. Hakis betul hama. Hakis penggunaan dia. Aduh, okay, kita kasih bersih dulu ni. Bersih dulu baru kita letak DR Pulley kita. Alright. Okay, kena kasih bersih. Telap-telap kita tak ada cukup barang macam ada tembak angin ke okey lah. Kalau buat kat kedai boleh. Tapi sebab kita DIY barang tak cukup, kita bersih sendiri lah. Cuci macam ni pun boleh lah. Nak senang bercuci pakai sabun. Nak lah kalau boleh. Tapi bagi saya lap je. Lap dah memadai bagi saya. Lap. Tu pendapat saya. Pendapat awak punya bahan lah, sebab tu motor Vario awak lah. Ini motor Vario saya. Tapi tak ada masalah. Kita bersih, cuci. Okay, cuci dulu. Alright. Kita dah cuci, elok dah semua. Saya akan tunjuklah saya cara pasang DR Pulley tu.
dia punya tempat tu letak kat mana. Alright. Okay, so cara pasang ni senang saja. Tengok ni anak panah yang tunjuk kan. Tengok cara dia. Nampak? Okay. Letak je. Saiz ni nampak? Ni kan? Macam ni. Letak kat sini. Okey, 1, 2 dah. Lepas tu kita letak pula 3. Ni 4, 5, 6. Semua dah. Dah siap. Senang kan? Tak susah pun. Okey, nanti kita pasang balik dekat sini. Masuk balik. Lepas tu kita try. Alright. Okey, kita perlukan variator remover again untuk pasang balik. Okey kawan. So sekarang dah siap pasang. Kita pasang balik dan kita try lah kelajuan dia. Rasa macam sebab ni dia punya roller ni 16 gram, so tak tahulah dia pick up laju slow ke, laju sangat ke, top speed naik ke. Tu nak try tu, saya suka try barang-barang macam ni. Alright.